Mak Kona, dah lama tak nampak. Kau pergi mana selama ni? Aku cakap dengan kau ni. Dah mana cakap dengan dia gila. Aku tak gila, aku tak ada suara sebab tu aku tak cakap. Kau ketawa aku, okey? Tak apa. Lag lah kau pun. Dah lama tak dapat kau. Jadi jumpa tak ada suara. Lag ah. Kira cik. Lag ah. Tunggu gurau pun. Berapa cik? RM1.